Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam bulan kebangsaan kepada anda semua keluarga Malaysia. Terima kasih kerana memilih untuk bersiaran sama kami pada pagi ini dan selamat pagi Malaysia bersama saya, Munawar Azmi. Mm -hmm. Dan juga saya, Syuhayda Arifin. Bertema bulan kebangsaan, pakaian kami juga mengenakan konsep uh, seperti jalur gemilang, merah, biru. Kuning mm -hmm. je tak ada hari ini, tak pun mungkin lain hari. <laughs> Itulah. Okay. Itu melambangkan uh, jalur gemilang. Warna-warna mm. dalam jalur gemilanglah. Sesuai untuk kita meraihkan dan juga menyemarak Kan, bulan kebangsaan khususnya pada tahun 2022 ini dengan tema yang diangkat adalah keluarga Malaysia teguh bersama ya. kalau kita boleh kongsikan warna biru ini melambangkan perpaduan keluarga Malaysia warna putih ya. melambangkan kesucian keikhlasan dan kesungguhan hmm. kepribadian seluruh ya. rakyat Malaysia ya betul jadi kita akan cuba siap upaya mereka kita di bulan Ogos ini kita nak menyemarakkan lagi semangat bulan kebangsaan jangan mm -hmm. lupa anda boleh terus saja kibarkan Jalur Gemilang tidak kira di mana juga anda berada jadi macam biasa mudah pagi ini. Betul, uh, kita nak kongsi perkembangan berita untuk anda semua. Um, pastinya kita nak berkongsi pertama sekali berkenaan um, satu dasar uh, yang pastinya akan diterjemahkan oleh uh, pihak kerajaan di mana membabitkan sumber manusia, modal insan akan diteliti semula. Um, perinciannya di bawah ini uh, di mana um, Malaysia akan meneliti semula dasar yang membabitkan sumber manusia dan modal insan di semua kementerian berkaitan secara menyeluruh bagi menangani cabaran pasaran buruh. Dan perkara ini dipersetujui pada mesyuarat majlis tindakan ekonomi yang dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob semalam. Maaf dalam mesyuarat tersebut membincangkan dua perkara utama iaitu berkaitan teknologi maju dan juga pekerja berkemahiran tinggi dan ini merupakan satu aspirasi kita bersama khususnya dalam masa yang sama untuk kita mengubah pandangan masyarakat berkenaan dengan bidang kemahiran teknikal maupun vocational ini bukan lagi merupakan pilihan kedua sebaliknya merupakan pilihan utama yang boleh diceburi dan sudah pasti akan mendatangkan manfaat yang cukup besar kepada pembangunan negara khususnya menuju ke arah negara maju. Hmm. Okey, berita seterusnya kami nak kongsikan pada anda. Um, Malaysia mengharapkan agar projek HSR Kuala Lumpur ke Singapura um, dapat diadakan semula ini kenyataan dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri um, kerana pastinya usaha untuk meneruskan semula projek kereta api berkelajuan tinggi HSR bersama dengan Singapura ini akan um, meningkatkan lagi hubungan dua hala antara Malaysia dan juga Singapura di mana kita juga dapat mengetahui um, di Malaysia, di Johor ya, uh, dan juga di Singapura, di situ ada banyak sebenarnya pergerakan uh, yang berlaku. Jadi HSR ini sekiranya dilaksanakan semula akan uh, orang kata memudahkan um, pergerakan antara mereka yang daripada Singapura nak ke Johor dan juga daripada Johor baru nak ke Singapura. Hmm, seperti yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semalam, perbincangan masih berjalan dan terdapat juga perancangan untuk mewujudkan HSR antara Kuala Lumpur dan juga Bangkok. Kalau boleh kita nak lihat link Bangkok ke KL KL ke Singapura hmm. okay. um, kita nak kongsi ringkas um, ini merupakan berita seterusnya di mana PADI menjadi uh, pusat perekayasaan kemajuan keluarga Malaysia dan negara ini, kenyataan ini keluarkan oleh um, Tan Sri Anwar Musa uh, untuk perkataan anda semua pusat ekonomi digital keluarga Malaysia, PADI uh, bukan hanya pusat internet saja Malaysia bahkan menjadi pusat perekayasaan yang membawa manfaat besar kepada keluarga Malaysia dan negara, um, kenyataan ini ...oleh Tan Sri Anwar Musa. Dan PD ini menjadi satu jaringan nasional... ...yang akan merancatkan uh, peningkatan keupayaan... ...penggunaan aplikasi, keberadaan jalur lebar... ...di sesuatu kawasan serta melatih orang ramai... ...menjadi pencipta kepada kandungan digital. Hmm, hmm. Dan seterusnya, kita ingin berkongsi kepada anda... ...hasil daripada mesyuarat hmm. berkenaan pasukan khas... ...jihad tangani inflasi semalam... ...yang dipenguruskan oleh pengurusi sementara... Uh, ...bagi pasukan jihad tangani inflasi... datuk Sri Mustafa Muhammad iaitu harga ayam dan telur stabil di seluruh negara dan menurut beliau purata harga ayam ketika ini ialah RM8.57 sekilogram jauh lebih rendah daripada harga siling dan menurut pernyataan beliau juga bekalan tiada masalah bekalan telur pun tiada masalah harganya selari dengan harga yang ditetapkan kerajaan iaitu bagi grade A umpamanya 45 sen sebiji hmm okey jadi um, kita harapkan um, selepas ini tidak ada lagi masalah di mana makanan yang tidak mencukupi terutama makanan asas seperti ayam dan juga telur. Um, kita nak beritahu seketika menawar. Betul. Kembali selepas ini ada banyak lagi topik menarik yang kita akan kupaskan untuk anda semua. Kita beritahu seketika kembali selepas ini.